Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam channel saya. Hari ini 13 November 2023 Masehi bersamaan dengan 29 Rabiul Akhir 1445 Hijriah. 13 bulan lain dia. 13 bulan bersama hari Senin. Hari Senin. 13 bulan hari Senin. Hari Senin. Sekarang ni pukul 5:04. Okay, seperti biasa daily report kita, video daily report kita hari ni. Apa dah? Hari ni saya bangun dalam pukul 6:46 pagi. Bangun terus mandi, sembahyang subuh. Kemudian sambung tidur balik . Jadi tak kerja, tak kerja kat hari ni. Kata tolak tak ada guna. Sebab kata tolak ada sor . Pergi guna jadi tak boleh nak itulah. Paling nak buat kerja. Gayung pahaman tak tahu. Lepas tu sambung tidur balik tu bangun dalam pukul berapa hari tengok. Dalam pukul 11:30 pagi bangun pergi ke kedai fikri, minum-minum, makan sarapan dulu nasi lemak, kemudian lepas tu pergi jawab sibuk, lepas tu terus pergi lepas lehor tu pergi terus gila tak klik lalu pergi jawab sibuk, lepas sibuk tu barulah klik semai lehor dalam pukul berapa ni, pukul 2:30 klik lehor, klik sama klik duduk klik di rumah ni beli sikit bahagian lah. Boleh beli tu beli sikit bagai. Boleh jual sibuk beli 14 kilo. Harga hari ni 48 sen sekilo. Sibuk B. Kelas B. Grade B. Jadi grade B 48 sen 1 kilo. Jadi boleh 14 kilo boleh lah dalam layar 8%. Lepas tu balik tadi. Sebelum balik tu beli barang lah, barang susu dengan apa, susu dengan habis tutup air jagung. Habis jagung lepas tu balik rumah tu mandi-mandi terus main lehor. Terus mandi-mandi main lehor, kemudian buat kerja penyambungan paik, pala paik, pasal pala paik tak jadi-jadi pakar sekarang tak jadi-jadi lagi. Jadi tutup dulu lah tu. Rumah sebelah ni. Rumah kakak saya. Lepas tu. Ni tak siap. Tak susah lagi. Berapa kali tu. Lepas tu sama-sama tu edit video lah. Okay. Tak semayah asal lagi ni. Okay. 5 suku lah. Nak semayah asal dia. Okay. Saya tu saja untuk sesi video daily report kita hari ni. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.